Hi boys. Okay, hari ni kita sambung. Kita akan buat latihan pemahaman KOMSAS. Jadi boleh lihat buku kerja muka surat 91. Jadi soalan ni kita dah buat minggu lepas. Cuma saya nak bincangkan semula. Jadi untuk soalan ni dia ada bahagian bahan 1, dia ada bahan 2, dia beri 2 bahan kepada kamu dan 3 soalan untuk kamu jawab. Jadi hari ini kita akan belajar lagi sekali macam mana cara untuk menjawab soalan-soalan ini dengan ayat yang lengkap dan betul. Okay, fokus kita ialah membina ayat. Jadi kita terus kepada soalan yang pertama. Berdasarkan bahan 1, bahan 1 dan bahan 2. Nyatakan kerja yang dilakukan oleh Parjo dan Budin. Jadi tengok ayat ni. Dia cakap apa? Dia minta kerja. Okay, dan ada 2 orang iaitu Parjo dan juga Budin. Bermaksud kalau ada 2 orang, dia menggunakan 2 orang dan 2 bahan, dia menggunakan kata hubung dan. Bermaksud kamu kena bina 2 ayat. Tidak boleh campur 1 ayat sahaja. Okey, ada cara bina ayat kalau bentuk macam ni. Jadi kita cari dulu isi. Berdasarkan bahan 1 dan bahan 2, nyatakan kerja yang dilakukan. Jadi kerja kita tengok sini dulu. Okey, Parjo, apa yang Parjo buat? Kita tengok, cari. Jangan lupa nanti hantar tapai ke pasar. Hantar ini ialah kerja. Okey, apa kerja dia buat? Okey, kat sini ada jawapan. Menghantar tapai ubi buatan emak dan bapa ke pasar dan ke mana-mana saja jika ada tempahan. Okey, jadi ini soalan nombor 1. Baik, kemudian Budin pula. Apa kerja Budin? Tengok Budin. Di mana dia buat kerja? Kerja dia ialah sini. Mengangkat karung berwarna coklat berisi pasir. Dia ada 2 kerja tapi boleh buat 1 saja, tak ada masalah. Okey. Jadi kita dah ada isi 1, isi 2. Ini pun nombor 1. Sekarang cara bina ayat. Berdasarkan bahan 1 dan bahan 2. Nyatakan. Jadi soalan dia ialah nyatakan. Ini kita jangan salin. Ini salin eh. Ini salin. Ini jangan salin. Sebab ini ialah arahan. Soalan suruh buat apa? Nyatakan. Maksudnya kamu kena tulis. Jadi yang ni kita tukar. Kita potong. Okey. Boleh tak guna antara? Boleh tak saya letak antara dekat sini? Antara kerja yang dilakukan oleh Parjo dan Budin. Boleh tak? Tak boleh eh. Sebab dia ada 2 orang. Maksudnya satu Parjo, satu Budin. Dia bukan tanya apa kerja yang dilakukan oleh Parjo, apa kerja yang dilakukan oleh, bukan cakap 2. Dia cakap 1. 1, 1. Jadi tak boleh guna antara. Okey, jadi cara nak bina ayat, kita salin soalan. Salin soalan untuk jawab soalan. Jadi kita salin. Salin sama. Berdasarkan bahan 1 dan bahan, berdasarkan bahan 1, okay, sebab kita kena buat asing eh. Bahan 1 orang lain, bahan 2 orang lain. Berdasarkan bahan 1, koma, salin ini, kerja yang dilakukan oleh Parjo. Okey. Selepas soalan, kamu akan salin kata tugas. Okey, tengok isi. Menghantar. Jadi menghantar ni ialah kata kerja. Jadi kamu jangan jangan guna ialah eh. Kerja yang dilakukan oleh Parjo, jangan guna ialah. Adalah pun tak boleh. Jadi kita guna termasuklah. Termasuklah. Kemudian kamu salin isi 1 tadi. Okey, isi ni, isi 1. Okey, sekarang Parjo sudah, bahan 1 sudah. Sekarang kita nak pergi bahan 2. Okey. Okay, salin lagi sekali tapi berdasarkan bahan 2. Berdasarkan bahan 2, salin balik ni, kerja yang dilakukan oleh Budin termasuklah. Saya guna termasuklah eh, sebab di sini mengangkat. Tak boleh guna ialah, tak boleh guna adalah. Masukkan isi nombor 2 ini dekat sini. Okey, boleh faham? Okey, next. Kita tengok soalan yang kedua.
Nyatakan persamaan latar masyarakat yang terdapat dalam bahan 1 dan bahan 2. Jadi dia ada perkataan sini persamaan. Maksudnya ini dengan ini sama. Ini dengan ini tadi tak sama. Ini dengan ini tak sama. Ini sama. Bermaksud persamaan ini kena ada 2. Jadi boleh guna antara tak untuk gantikan nyatakan? Boleh. Jadi kita mulakan dengan antara. Okay, kita tengok dulu. Dia nak minta apa? Soalan minta latar masyarakat. Masyarakat ialah orang. Jadi kita tengok dekat sini. Parjo. Parjo ni dia hantar tapai ubi bapa dan mak. Maksud dia membantu ibunya. Sebagai anak kita bertanggungjawab membantu ibu apa kita kan. Jadi latar masyarakat dia, nilai dia dekat sini ialah, nilai dia dekat sini ialah bertanggung jawab. Okey. Tengok kat sini. Ada tak bertanggungjawab? Okey, tengok sini. Semua itu kulakukan untuk Ain yang belum mengenali bermandi peluh. Bermaksud dekat sini dia buat sebab itu tanggungjawab dia. Jadi ini pun bertanggung jawab. Ini ialah nilai. Kita akan tukar nilai jadi latar masyarakat. Kemudian yang kedua, apa lagi? Okey. Ini saja yang aku tahu. Lebih-lebih lagi sejak masuk sekolah menengah. Setiap hari terpaksa menjijit. Bermaksud apa? Kalau di setiap hari dia buat kerja itu bermaksud ini ialah kerajinan ataupun kegigihan. Dia gigih lah. Gigih. Gigih membantu ibu bapa dia. Tengok yang ni pula. Mataku suka dibuka, melekat, wajah manggil tak pernah dilihat perkara. Apabila ada benda berat jatuh menimpaku. Masih terbayang timbunan batu-batu yang perlu disusun. Semua itu kulakukan untuk mendapat sejebis roti maupun sebungkus nasi. Bermaksud apa? Dia buat kerja semua itu. Dia ada banyak kerja. Pun sama tak? Kegigihan kan? Kegigihan. Sebab apa? Mendapat sejebis roti. Dia gigih mencari, dia gigih melakukan kerja untuk mencari, untuk menyara kehidupan lah, untuk mendapatkan makanan. Jadi kita dah ada bertanggungjawab dan juga ini kegigihan. Jadi antara salin ini, persamaan latar masyarakat yang terdapat dalam bahan 1 dan bahan 2 di atas. Okey, kalau soalan dia nombor 2 mesti guna ialah. Nombor 2 mesti guna ialah. Okey. Baik. Jadi okeylah, nampak clear. Okey. Di atas ialah ni kata tugas. Jadi latar masyarakat, kalau masyarakat kita mulakan dengan masyarakat yang masukkan tadi. Yang pertama tadi ni. Bertanggung jawab. Okey. Kemudian sekarang ni ialah yang kedua. Jadi ambil ini dulu. Salin ini dulu. Persamaan kedua. Sama juga ialah. Persamaan kedua ialah masyarakat yang, masyarakat yang, salin lagi, ini nombor dua, iaitu apa tadi? Kegigihan. Kegigihan kena tukar. Tukar jadi apa? Gigih. Masyarakat yang gigih. Gigih salin dekat mana? Gigih dekat sini. Salinkan sahaja. Okey? Itu untuk nombor dua. Untuk nombor tiga. Untuk nombor tiga, tengok. Tindakan Pajo dan Budin membantu ahli keluarga adalah sikap yang perlu ada dalam diri anak-anak. Namun ada yang berpendapat bahawa dalam usia muda mereka sepatutnya menumpukan perhatian kepada pelajaran sahaja. Pada pendapat anda, apakah yang dapat dilakukan oleh pihak kerajaan bagi membantu murid-murid seperti mereka? Jadi kalau anak-anak terpaksa bekerja untuk membantu keluarga, bermaksud mereka bukanlah dari keluarga yang senang. Jadi apa yang dapat dilakukan? Langkah dia, apa yang dapat dilakukan oleh pihak kerajaan? Okay, yang pertama, kerajaan boleh menyediakan beasiswa untuk pelajar-pelajar ini. Yang kedua, mungkin pihak kerajaan boleh, contohnya mereka ni orang-orang raja bekerja,
boleh memberi bantuan, contohnya latihan dan sebagainya, supaya mereka ni dapat bekerja dengan dapat buat kerja yang berkemahiran ni dengan lebih baik. Jadi cara nak jawab ini, kita jangan salin, kita mula dekat sini. Jadi anda ni tukar jadi saya. Okey. Apakah ni so Alan? Okey, kita tak payah salin. Jadi kita akan buat yang dulu. Okey, jadi pada pendapat saya, letak antara yang dapat dilakukan oleh pihak kerajaan bagi membantu murid-murid seperti mereka. Okey, sekarang ni apa kata tugas? Apa kata tugas untuk soalan ni? Nampak tadi kita lakukan, cuo sama, buat apa? Kalau buat itu ialah kata kunci, cara, langkah, kaedah ataupun usaha. Jadi adalah dengan, apa isi yang pertama tadi? Kita bagi dia biasis. Wah, adalah dengan menawarkan biasiswa untuk mereka belajar. Okey, satu. Kemudian ini sekarang nombor dua kan? Apa yang kedua tadi? Ini ialah perkara kedua. Okey, apa tu ialah perkara semua? Perkara tongsi ke? Apa perkara lah? Perkara kedua adalah dengan memberikan khidmat counseling agar mereka meneruskan pembelajaran. Okey. Jadi itu cara untuk menulis. Jadi kamu boleh siapkan latihan muka surat 91. Jadi hari ini ialah 14 Mei 2020. Kalau dah siap, ambil gambar dan hantar kepada saya secara personal. Okey, thank you. Bye.